Assalamualaikum, selamat pagi dari bumi kenyalang 27 September bersama dengan 20 Safa 1443 Hijriah Pembukaan minggu yang baru, hari yang baru, hari Isnin Pasti juga kami bersiar langsung kepada anda di kaca TV anda Melalui saluran Astro 1, 22 Astro dan MyTV Dan hari ini saya ditemani oleh Lelaki kacak dan bergaya, John Ding. Attending. Oh, yes, Fatah, apa khabar Patah? Selamat pagi. Sehat, selamat pagi, John. Apa oh. khabar? Sehat. Okay, sehat, bagus. Alhamdulillah. Baiklah, jadi itulah dah uh, seminggu saya cuti. Aha, <laughs> dia ambil cuti. Uh, ha, kembali lagi. Cuti. rindu nak kembali bekerja. <laughs> jadi uh, kepada anda, selamat pagi. Saya ucapkan kepada anda, terima kasih kerana selalu memilih saluran TVS, saluran 122 Astro, MyTV dan kita bersiaran selama satu jam, 7.30 mm -hmm. pagi sampai 8.30 pagi. Juga bersiaran langsung di Facebook TVS, dan Facebook Sejahtera Asia. Betul tu. Ha hmm. jadi kupasan pagi ini topik yep. yang pertama kita akan bawakan John kepada hmm. penonton penonton kita secara maya adalah tatu dari sudut pandangan orang muda dan untuk topik yang kedua adalah adaptasi kanak-kanak terhadap budaya pembelajaran digital, digital bersama dengan tetamu-tetamu jemputan kita sebentar saja lagi. Betul. jadi hmm. sebelum kita nak menerjah kita punya tetamu secara maya hmm, ni. Menerjah, <laughs> menerjah eh. <laughs> menerjah pun boleh. Okay. Jom nak breakfast hari ni. Ah uh, belum lagi. Belum uh, lagi. Lepas ni lah. Lepas uh, ni awal sangat kalau sebelum <laughs> kerja. Minum lah. Betul, minum ya, ah, minum. Sebab kita ni hmm ah uh, dah uh, orang cakap nak pergi ke Fasa endemik ni ha uh, kita dah boleh DNA nah uh. semua sektor hampir semua kesu, uh, dibuka ya uh, baik saya rasa tetamu kita pun sudah bersedia yep. Jadi teruskan saja kupasan topik kita yang pertama uh, dengan tetamu jemputan kita Encik Terry Justin Did pensyarah Fakulti Sains Kemanusiaan dan Kesihatan Jabatan Media dan Komunikasi Curtin University Malaysia hello hai jadi selamat pagi selamat pagi pagi apa khabar? Baik, baik. Ha, baik. Jadi macam ni keadaan ni mirip ni tu. Okey ke? Okeylah, kena iyalah. <laughs> Biasalah. Boleh dine in lah. Boleh, lama dah. Oh, oh lama lah, dah. dah lagi awal daripada kita. Oh. Kita baru saja start. <laughs> Baik, sebelum ya. kita nak memulakan ha, perbincangan kita, Cewa. Ha, hmm. Jadi, perkataan TATU sebenarnya berasal daripada Polinesia. Itu perkataan TATIEN ataupun TATAU yang membawa maksud untuk menandakan sesuatu tentang kehidupan maupun keberanian seseorang atau tentang keagamaan. Ha, ya. Ataupun amalan pengubahsuaian ini tatu ini iaitu modification practice of tattooing bukan sahaja terdapat di Borneo dah bahkan di seluruh dunia mm. uh, di mana sahaja ia berada digunakan sebagai ganti bahasa bertulis untuk menunjukkan bahawa seorang individu adalah sebahagian daripada sebuah kumpulan sosial layak untuk diberi gelaran ataupun kedudukan tertentu. Adat bertatu di anggota badan juga telah lama wujud dalam kalangan masyarakat pribumi di Sarawak khususnya kaum suku kaum Iban dan menjadi lambang status penting untuk menunjukkan kehebatan dan kekuatan setiap lelaki dan perempuan pada zaman dahulu kala. Dan kalau dalam bahasa Sarawak, ibat petatu tu pantak Betul? Oh, itu saya tak pasti <laughs> Pantai lah ha. Pantai kan Jadi okay. Encik Terry hmm. Walaupun tattoo ini merupakan Sebahagian daripada budaya etnik di Sarawak Terutamanya dalam kalangan masyarakat dayak itu sendiri kadar pemahaman generasi muda terhadap konteks Ataupun budaya tattoo ini adalah sangat terhad Jadi hmm. apa pandangan Encik Terry terhadap kenyataan ini? Uh, adat berpantang Kalau hmm. dalam bahasa Iban Berpantang ataupun berkelingai Uh, memang adat yang sudah lama dipraktikkan orang Dayak, tetapi uh, kaum Dayak yang mula-mula yang ada uh, adat bertatu bukan um, uh, kaum Iban, tetapi keberangkalian besar adalah dari kaum Kenyah, so dari kaum Kenyah, kaum Kayan, dan uh, kaum Iban. Kalau mengikut uh, catatan uh, penjelajah uh, Eropah Aida Pfeiffer, dalam tahun 1852 uh, apabila beliau uh, menjelajah Borneo uh, antara uh, penjelajah Eropah yang pertama yang cross Borneo menjelajah Borneo, beliau menyatakan uh, kaum Dayak yang uh, uh, that she come across yeah, particularly uh -huh. yang particularly uh, yang dari kaum Iban tidak uh -huh. ada tattoo. So, oh, okay. uh, dari segi pandangan kaum Seribas dan Sekarang, tattoo is something that is uh recent. When I say recent, ia bermakna 200 tahun. Mm. So, uh, bagaimana kaum Iban especially dari Seribas dan Sekarang, mendapat adat eh um, bertatu adalah dari cross cultural links dengan uh, kaum Kayan dan Kenyah. Eh uh, and then pandangan uh, orang muda uh, masa kini tentang tatu uh, kebanyakannya i think they uh, got the body adornment the body decoration sebagai tanda untuk uh, menyatakan kepada masyarakat saya adalah dari kaum dayak sebab uh, kalau kita lihat uh, migration dari area rural area to the urban centres ini sudah berlaku Sejak 40, 30 tahun yang, yang lepas. Jadi orang orang muda dari bangsa Dayak ni. Dayak means Iban, Bedayu, Kayan, Kenyah. All the other races who are not Muslims itu adalah uh, uh, kaum Dayak. So hmm. kaum Dayak yang muda, uh, sewaktu mereka tiba di um, urban centres, uh, they disconnect. Ada dengan Kampung dengan Rumah Panjang. So, bagaimana cara mereka untuk menyatakan yang saya seorang Iban adalah melalui tatu. Tetapi okay. dari pandangan saya, uh, bukan semua orang yang ada tatu ataupun berkelingai uh, faham motif maksud motif yang ada di badan mereka. Sebab uh, bukan semua yang uh, layak untuk mendapat motif-motif uh, uh, tertentu. Okay. Baik, ya. baik Encik Tari. Jadi hmm. bercakap mengenai motif itu sendiri kan. Encik Tari ada menyentuh pasal motif yang kefahaman ada setengah generasi muda ni dia tidak mengetahui apa itu motif. Jadi mungkin Encik Tari boleh berkongsi dengan kami. Dari segi motif yang diperlihatkan dekat badan tu. Contohnya kalau bunga terung, apa maksud bunga terung? Hmm. Yang itu adakah uh, tatu bunga terung itu hanya untuk suku kaum Iban saja atau bagaimana? eh uh, bunga terung apabila diadaptasikan oleh kaum iban uh, dipanggil bunga terung uh -huh. tetapi okay. uh, motif tatu tu actually adalah dari um, kaum kenyah uh -huh. uh, yang uh -huh. yang kalau tak silap uh, uh, motif tu dipanggil uh, uh, mata aso ataupun uh -huh. mata aso di dog uh -huh. yes eh uh -huh. uh, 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 the dog here is actually a spiritual protector dan kalau kalau uh, kita lihat uh, dalam uh, budaya uh, Kayan dan Kenyah mereka juga mementingkan uh, material culture seperti manik dan uh, yang uh, manik yang, yang paling mahal yang paling dihargai adalah lukut skalak. So kalau kita lihat dekorasi lukut skalak tu macam ada mata kan. Uh, uh, ya. Yeah. Uh, dari A itu ada kaitan dengan mata asuh yang yang bila diadaptasikan oleh orang Iban dipanggil bunga terong. So, Faham. dari fahaman saya, Bunga Turong ni, um, sebab um, kaum Iban bukan homogenous. But bukan dari, bukan just because I'm Iban that doesn't mean that my culture is the same as uh, from Batang Air, hmm. uh, from, uh, from Kapit, from Balai. No, hmm. because hmm. Uh, bangsa Iban, kaum Iban, uh, adat, uh, uh tradisi adalah berlainan mengikut um, sungai. Oh, hmm. sungai. Tempat, oh, hmm. sungai. Tempat, Yeah. Yep. So, kalau bunga terung dari fahaman saya, uh, kalau kita uh, baru mencapai umur 12, 13 selepas kita ada pengalaman uh, uh, memburu, mm -hmm. for example our first uh, our first hunt for example, then uh, kita berhak untuk mendapat uh, bunga terung. Tetapi again kalau kalau dari seribas memang tidak ada. Mm, okay. Okay. Yeah. So, mm -hmm. from other part of um, the Iban um, uh, traditional um, homeland, ada. But um, speaking on my behalf, on on my own tribal um, area, Seribas Krang, um, tak, tak ada. But oh, that's my okay, understanding. Faham. Tetapi, um, I have seen, saya, pernah melihat um, uh, tatu hmm. bunga terong. Sebab bunga terong ni, according to some Iban communities, dia mm -hmm. penting sebab you only get those set of tattoos selepas pengalaman anda sebagai pemburu hmm. so it's a very important step for a man. so hmm. ini peralihan dari dari uh, budak ke dewasa so itulah tandanya according to some communities tetapi saya ada melihat uh, uh, di dalam um, social media ada setengah orang yang membuat tatu di tapak kaki oh, ini oh, okey Okay, saya baru saya baru terdengar ni ya yeah. <laughs> Ini memang tabu okay. sebab dalam fahaman uh -huh. uh, setengah uh, kaum Iban sebab uh, bunga terong itu adalah um, lambang uh, uh, apa nama uh, rite ritual dari uh -huh. uh, zaman budak ke dewasa uh -huh. and then kalau kita lihat dalam um, dalam motif bunga terong Iban uh -huh. ada spiral tu yang ya. yang bulat Betul. itu adalah dipanggil tali nyawa. So tali yang waktu menandakan uh, long life. okay. So kalau kita letakkan di tapak kaki uh, motif uh, tatu tu, kita se -se seolah-olah memijak jejak. Jejak kita kita punya uh, our own our own life our, our yeah, destiny. Yeah. So ya. Yeah. Yeah. So uh, dari dari aspek tu memang saya tak setuju. Oh, oh, okay dia ah, macam okay. Mm. kita tidak menghormati lah uh, sebab mm. orang cakap ada setengah tatu ni sebab tu tatu ni ada maksudnya sendiri. Kalau kita kita kena faham konteks dari sudut konteks itu sendiri. Jadi betul. kita berehat dulu ya John. Yes. Uh, yes. Jadi kita akan kembali dengan Cik Teddy untuk mengupas lagi uh, tentang tatu. Jadi jangan kemana-mana hanya dalam sejahtera yes. Asia. Kembali lagi bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. Bersama dengan saya Jonathan Ding dan juga Fatah. Baik, jadi kita topik pada pagi ini sangat menarik sebenarnya uh -huh. sebab ada Fakta sebenarnya yang dikongsikan oleh Encik Terry Justin Dewitt, Pencarah Fakulti Sains Kemanusiaan dan Kesihatan Jabatan Media dan Komunikasi Curtin Universiti Malaysia Di mana topik yang kita kupaskan pada pagi ini uh -huh. mengenai tatu dari sudut pandangan orang muda Baik, jadi Encik Terry dulu, uh, ada satu kajian dari kajian Encik Terry sendiri uh, mengenai uh, common perceptions orang muda uh, terhadap tatu pada masa kini Jadi um, bagi pandangan Encik Terry ataupun daripada hasil kajian um, adakah mereka ataupun orang muda ini melihat sebagai budaya tidak ketara ataupun intangible culture atau peluang ekonomi dari uh, untuk TATU ini? Hmm. Uh, bagi majoriti, uh, sebab uh, kajian ini ongoing, uh, it's still okay. ongoing. Uh, But uh, from data yang kami dapati, sebab saya saya uh, membuat uh, kajian ini dengan uh, uh, seorang lagi uh, pencahah uh, Peter Jamba, uh, dari data yang kami dapati, uh, majoriti uh, kaum muda, um, especially kaum uh, Iban Dayak mm -hmm. di Bandar Miri, sebab uh, fokus uh, pertama kajian ini di uh, Bandar Miri majoriti kaum muda uh, tadi uh, mereka mendapat tatu sebagai tanda intangible uh, culture yang yang connect uh, mereka kepada budaya mereka sebagai seorang iban. Um uh, ini uh, juga membuka peluang untuk yang artistik untuk um uh, mencoboh diri dalam bidang uh, pembuatan tatu. So kalau kita lihat uh, over the past 10 uh, years uh, hmm. banyak tatu pala yang dibuka. Um, some uh, uh, formal uh, ada lagi yang informal yang membuat tatu di di rumah instead of uh, di uh, kedai ataupun yeah. pala. So uh, that question is both yes and no sebab um, uh, sebagai as a sense of identity sebab uh, yeah. kebanyakan uh, kaum muda dayak uh, berhijrah dari luar bandar ke bandar so yeah. uh, mereka mencari a sense of belonging so yes so so dia orang uh, membentuk um, tribe ataupun suku kaum modern yang so one of the one of the symbols of this modern tribe is uh, the continuation of uh, tribal Tartu. tattoos yeah. <laughs> so one side yes they are trying to uh, uh preserve uh, intangible culture mm, -mm. tapi a uh, bagaimana uh, dalam pemahaman uh, mereka tentang motif kepentingan motif itu itu still ongoing uh, the yeah. the kajian is still ongoing ya yeah. a uh, And then uh, dari segi ekonomi um tidak dinafikan ini membuka peluang bagi mereka yang uh, artistik untuk menceburkan diri dalam bidang uh, pembuatan tatu. Yeah. And then Miri uh, sudah lama dikenali sebagai bandar minyak dan petroleum yeah. tapi over the past um 10 5 years uh, uh, industri petroleum uh, uh, menurun So, kebanyakan uh, tatu artis yang berada di Miri ya adalah uh, full time work atau pekerjaan sepenuh uh, hmm. masa adalah actually di dalam bidang oil and gas. Okey. So, bila peluang peluang bekerja dalam oil and gas semakin kurang sebab ekonomi merosot. Ya. Jadi, yang artistik mencebukkan diri dalam bidang membuat pembuatan tatu. Hmm, hmm. jadi secara tak langsung juga dia menolong juga lah dari segi betul. ekonomi dia betul. memberi lagi peluang kepada yang artistik ni untuk menjadi tatu artis ataupun saya untuk melukis cat dan, dan sebagainya. Betul. Dan itu hmm. sebenarnya John boleh mencukil bakat-bakat yang terpendam. Mana tahu pada melukis hmm. tu boleh buat tatu sebagai orang cakap sebagai peluang ekonomi kita membangun ekonomi diri sendiri tu. Baik. Ya, yes, betul. Uh, hmm. Cik dari, seiring dengan arus perubahan zaman. Jika kita lihat tatu ini tidak terhad sebagai lambang budaya ataupun hmm. status tapi juga sebagai alat ekspresi diri. dan bila kita bila kita tengok ya John okay. ada setengah orang dekat lagi-lagi dekat uh, luar negara kita melihat mereka tatu seluruh badan dengan pelbagai uh, orang cakap ada yang kartun, ada yang melukis muka mereka hmm. sendiri dekat badan. Jadi namun begitu Encik Terry, adakah pentingnya uh, untuk seorang itu uh, mempunyai pengetahuan tentang tatu ataupun motif yang mereka ukir di badan mereka secara kekal hmm. untuk mengelakkan cultural appropriation ni? Bagi saya, uh, yeah, um, if kalau if you want tattoos, you, mm -hmm, yeah. kita mesti faham background uh, motif yang kita nak Betul. di badan kita sebab ini permanen. Uh, yeah. Ia tidak boleh di, um, dipadamkan sebab it's a, it's a permanent uh, intangible uh, work on your body. Yeah. So for example, kalau kita nak um, mengambil tatu uh, Maori ataupun Samoa. Sebagai contoh, mm -hmm. kita mesti faham dari dari pandangan orang Maori dan Samoa. Bukan semua orang boleh a uh, ditatu dengan desain tribal mereka. Tetapi mm -hmm. saya melihat uh, ia sudah menjadi satu trend untuk uh, kaum muda di, mm -hmm. di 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 Sarawak. I cannot I cannot talk about um, West Malaysia. Mm -hmm. Tapi yeah. di Sarawak sebab uh, through social media kita dapat lihat yang banyak kaum kaum muda, kaum Dayak and even non Dayak yes. uh, mereka suka uh, mengambil design dari Samoa, dari uh, New Zealand, dari Micronesia and then bercampur aduk dengan um, corak tradisi dari Borneo. D dari dari segi uh, motif uh, dari Borneo if you are dayak for example tak apa you can have that motif as long as you understand what is the meaning of the motif yeah. tetapi dari segi pandangan orang samoa dan uh, maori new zealand um, mereka memang um, tidak menggalakkan orang luar untuk mendapatkan tatu tradisi mereka yeah. tapi it has been appropriated now When we talk about ap cultural appropriation dari mm -hmm. dari pandangan kita orang Sarawak a uh, ini susah untuk untuk dijawab sebab yeah mm -hmm. where does cultural appropriation and cultural appreciation uh, where do yes. they mm -hmm. overlap yeah dia masih ada fine line dia <laughs> Yeah, ada fine line uh, so yes. as long as as long as that person they they faham apa apa arti motif? Um, apa? What is the purpose dia mendapatkan uh, tattoo tu And for example, he is a uh, non-dayak. For example, if you understand our culture, our people, our history, mm -hmm. and then you acknowledge mm -hmm. you uh, uh, that connection, yeah. I don't have a problem. Tetapi bagi kaum dayak, kaum muda dayak, kamu mesti memahami adat resam diri sendiri sebelum mendapatkan sesuatu motif. Sebab kalau motif salah, mm -hmm. kalau motif salah untuk, untuk uh, anda, ya. Yeah. Uh, ada ada disbelief that the, the tattoo will actually um, makan yeah, kita. Yes, Faham. Mm. Jadi itulah patut sebenarnya kalau sebelum seseorang apa mendapatkan tatu mereka perlu faham betul-betul uh, sama ada tatu tersebut merupakan tatu yang lokal daripada Sarawak ataupun daripada kaum sendiri betul. ataupun tatu yang diambil daripada negara luar ataupun budaya luar Kita, uh, individu tersebut harus faham dan maksud tatu tersebut sangat penting Uh, dan tak boleh uh, lah apa ya, sekali nama lah aja. Lah. Sebab ha. dia akan permanent tau dekat Betul. badan. Lah. Dia, tak, Alif dia, dia... bukan dia... boleh padam buka padam buka. Ah, <laughs> jadi, kalau yang hmm. stiker tu saya pernah lah ah, stiker pakai stiker tu. Apa. Stiker tu <laughs> boleh boleh buat. Jadi okey, uh, Encik Terry mungkin ini uh, soalan yang terakhir. Baik uh, di Malaysia am amalan bertatu masih lagi kurang uh, apa kurang diterima secara sepenuhnya dan uh, kalau macam seseorang itu mempunyai tatu ia mungkin akan memberi kesan tertentu hmm. ataupun mungkin ada yang uh, stigma lagi mengenai tatu ini dan mungkin uh, memberi kesan terhadap peluang pekerjaan seseorang individu ataupun kehidupan sosial mereka jadi apa pendapat encik Terry mengenai perkara ini hmm stigma tentang uh, bertatu ataupun berpantang berkelingai memang masih ada sebab uh, society uh, kita masih mengkaitkan uh, tradisi tatu dengan uh, elemen uh, criminality. So uh, tapi bagi saya sebagai seorang uh, Dayak saya ingin melihat tradisi ini untuk terus berkembang yeah. dan terus dipraktikkan tetapi kalau kita hendak mendapatkan tatu di badan kita kita mesti kita mesti faham um, work at work culture yang hmm. kita masuk so for example kalau kita masuk uh, kerja dengan uh, civil service dengan government hmm. for example kalau ada uh, apa nama guideline tentang uh, body decoration so kita mesti we we have to adhere to those uh, restrictions so yes kalau so and then, for example kalau kalau guidelines uh, ada menyebut tentang uh, no tattoos should, should be visible kalau lelaki jadi ada um, half sleeve ataupun full sleeve uh, tak salah kalau kalau pakai saja uh, long sleeve shirt untuk mm -hmm. untuk, um, untuk, tutup ya. mm. uh, untuk menutup ya untuk menutup uh, tattoo Tatu. tapi yeah. jangan pula kita um, seolah-olah uh, menutup uh, private nasi sendiri dengan uh, mendapatkan mendapatkan facial tattoos. Ya, faham. Uh, ya. yang sukar untuk ditutup lah, uh, yang susah ya. untuk tutup. Hmm, ya. Betul? Ya. Nak ya. cakap tepuk ya tepuk dada tanilah yes, slender betul kalau nak buat tatu tu pandai-pandailah buat letak apa tempat yang boleh ditutup lagi betul. ah jadi hmm. itulah jadi encik Terry uh, terima kasih atas perkongsian encik Terry pada pagi ini ah um, sebanyak banyak info baru uh -huh. yang uh, saya rasa kami dua baru tahu dan uh, terima kasih kita ucapkan kepada encik Terry ah uh, itu dia tadi pencerah Fakulti Sains Kemanusiaan dan Kesihatan Jabatan Media dan Komunikasi Ketin Universiti Malaysia uh, mengupas mengenai tatu dari sudut pandangan orang muda baik jadi Um, kita akan berehat sebentar Dan selepas ini Saya dan Fatah akan kembali Untuk Berita Berita-berita terkini lah Untuk anda Jadi jangan ke mana-mana Teruskan bersama dengan kami Dalam Sejahtera Asia Baiklah kembali bersama saya dan John. Baik, ya. saya teruskan bawalah perincian hmm. sedikit perkembangan mengenai status COVID yang terkini di Malaysia di mana status terkini COVID-19 Malaysia merekodkan 13104 kes baru positif setakat semalam dan ini menjadikan jumlah kes keseluruhan di Malaysia meningkat kepada 2,100,098,235 kes setakat ini di mana kita melihat ya, kadar penurunan pada kes baru dalam tempoh 24 jam yang lepas di mana ya. manusia perkongsian di media sosial Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan angka ini menunjukkan penurunan, penurunan kes yep. sebanyak 795 berbanding kes sebelum ini. Untuk pecahan kes baru positif COVID-19 mengikut negeri, Sarawak mencatatkan rekod tertinggi itu sebanyak 2,943 kes diikuti dengan Selangor 1,558 kes Johor 1455 kes dan untuk perata kes rendah adalah labuan sebanyak 4 kes yang dilaporkan. Jadi meskipun kita telah lengkap vaksin mm -hmm. dan diberikan beberapa kelonggaran, jangan kita pernah leka dan terus patuhi SOP bagi mengelak penularan jangkitan COVID-19 ini. Mungkin yeah. John boleh kongsikan uh, perincian COVID-19 di Sarawak. Baik, Sarawak masih lagi menjadi negeri yang mencatatkan angka yang tertinggi jangkitan COVID-19 dengan 2,943 kes baru. Jadi kita masih lagi di, di paras 2,900 ini pun dah hampir 3,000 kes tapi menurut kenyataan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri Sarawak JPBNS 9 kes dilaporkan melibatkan kategori 3, 4 dan 5 di mana kebanyakan daripada kes iaitu 1130 kes daripada kategori 1, 1804 kes dari kategori 2 dan kategori 3 melibatkan 3 kes, 4 kes untuk kategori 5 dan itulah Uh, apa kategori kategori kategori, -kategori yang telah pun hmm. di uh, di kategorikanlah uh, hmm. mengikut kes dan kalau kita lihat kes kematian pula 10 kematian uh, dilaporkan bermula 16 September, September hingga 24 September 2021 jadi hmm. uh, itu antara perkembangan Covid-19 uh, di Sarawak kita masih lagi mencatatkan angka yang tinggi Betul -betul. Uh, Betul -betul. jadi kita masih uh, lagi kita haruslah lalu berwaspada Betul. dan berhati-hati itulah hmm. ha, Ini akan juga terus membawa kepada perkembangan yang seterusnya ha berita terkini di mana sebanyak 30.1% daripada 2.53 juta pelajar Berusia 12 hingga 17 tahun di seluruh negara sudah menerima dos vaksin pertama vaksin COVID-19. Mm -hmm. Setakat semalam, yep. timbalan Menteri Pendidikan 1, datuk Dr Mahang Sung berkata daripada jumlah itu juga 444 murid sudah lengkap disuntik dua dos yang dilaksanakan di 687 pusat pemberian vaksin PVV Awam, sekolah, institut pengajian tinggi IPT, klinik kerajaan dan balai polis. Yep. Secara keseluruhannya, program pembelian vaksin memabitkan pelajar di sekolah seluruh negara... Mm -hmm. ...berjalan dengan lancar serta mendapat sambutan baik daripada ibu bapa. Mengulas yep. lanjut, Hansun memaklumkan di Melaka sebanyak 50.1% daripada 26,683 pelajar berusia 16 hingga 17 tahun dan 11.5% daripada 51,284 murid berumur 12 hingga 15 tahun telah menerima dos pertama di 9 PVV awam membabitkan 76 sekolah menengah. Beliau juga berkata pihaknya melalui Jabatan Perniagaan Negeri di JPN sedang melakukan pelbagai usaha untuk menggalakkan lebih ramai ibu bapa membenarkan ya. anak mereka untuk mendapatkan suntikan COVID-19. Betul. Sebab, uh -huh. memang vaksin, vaksin ini memang dah terbukti berkesan dan memang sangat-sangat uh -huh. penting. Betul. Baik itu untuk keseluruhan uh, Malaysia uh -huh. dan di sini pula saya nak sentuhkan mengenai uh, Sarawak pula di mana 78% remaja yang berusia 16 hingga 17 tahun di Sarawak dah pun menerima suntikan vaksin COVID-19. Dan menurut uh, menteri kesihatan Khairi Jamaluddin, beliau berkata uh, ini merupakan satu pencapaian yang baik uh, uh -huh. sejak program COVID-19 kebangsaan remaja di Sarawak ini dilancarkan. Jadi kita doa agar proses pemberian vaksinasi kepada remaja kepada adik-adik kita ni mm -hmm. berjalan dengan lancar dan semoga mereka boleh kembali lah masuk ke sekolah selepas apa selepas vaksinasi ini dah mencapai tahap apa tahap imuniti yang di kelompok mm -hmm. lah. dan juga tambahan ya semalam Kaji yeah. Jamaluddin juga berkata pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas Ha, imunisasi dan pengurusan pandemik di Wisma Bapa Malaysia di Petrajaya ini, yep. ha, di mana suntikan penggalak bagi vaksin COVID-19 akan yes. mula diberikan pada bulan mm. depan, bulan Oktober kepada mm -hmm. penduduk Sarawak yang sudah menerima dua dos suntikan yeah. dan mm. keutamaan akan diberikan kepada mereka yang berumur 60 tahun ke atas dahulu mm. dan yang mempunyai sejarah penyakit yang uh, kronik, yang, yang kronik. Mm -hmm. dan mereka lah, antara individu-individu yang uh, berisiko tinggi akan diberi keutamaan untuk menerima dos penggalak Betul ataupun dos itu. ketiga. Ha, baik hmm. ini akan membawa lagi kepada susulan perincian yang seterusnya. Saya rasa ini berita yang gembira, berita yang sangat-sangat baik ini untuk mesti berita uh, fatah suka ni. Berita yang fatah nanti nantikan. Ha, nanti nanti jadi. Ha, berita baik pembayaran bantuan prihatin rakyat BPR keluarga hmm. Malaysia fasa 3 dan rayuan BPR akan dikreditkan ke dalam akaun penerima bermula Selasa ini. perkara tersebut diumumkan oleh Perdana Menteri Datuk mm -hmm. Seri Ismail Sabri Yaakob dalam satu kenyataan petang Ahad semalam petang Ahad semalamlah. Yeah. Beliau berkata pembayaran secara berperingkat itu dijangka selesai pada 30 September ini di mana pembayaran itu akan memanfaatkan 3.6 juta penerima sedia ada kategori isi rumah dan pemohon rayuan BPR yang telah diluluskan. Bayaran fasa 3 ini membabitkan peruntukan berjumlah 2.82 bilion katanya. Ha, bagi fasa 3, Ismail Sabri berkata juga setiap penerima bakal memperolehi hingga RM1,400 manakala penerima bayaran rayuan BPR mula hingga RM2,300. Tambah beliau ini termasuk bayaran BPR tambahan bahawa program strategik memperkasakan rakyat dan ekonomi tambahan iaitu Perkasa Plus ya. bernilai hingga RM500 hmm. bagi setiap rakyat, rakyat hmm -mm. penerima dan mengikut kategori kelayakan masing-masing itu berdasarkan status, perkahwinan, jumlah pendapatan isi rumah serta bilangan anak ya, uh -huh. jadi, jadi itu orang hmm. cakap berita gembira buat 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 rakyat Malaysia -penerima, kita. BPR uh -huh. lah. uh, mm, penerima, penerima BPR yeah. lah penerima BPR lah anda penerima BPR salah satunya? Uh, tidak <laughs> <laughs> saya itulah tak terima tapi tak apa uh, mungkin ada uh, yang lain lagi uh, membelikan ada rezeki lain ada rezeki lagi ada rezeki lain, tapi tak apa uh, kita terima lah <laughs> baik kita. jadi uh, bercakap uh -huh. mengenai Perdana Menteri uh, Apa uh -huh. berita yang diumumkan yang Mohamad Perdana Menteri uh, petang ataupun bukan petang hari ini juga merupakan tumpuan apabila Betul. Rancangan Malaysia ke-12, RMK ke-12 Bakal dibentangkan oleh Perdana Menteri di Dewan Rakyat pada hari ini mm -hmm. Jadi apakah harapan rakyat Malaysia Apa yang saya rata-rata lah Saya bacakan media sosial mm -hmm. semalam Kebanyakan rakyat Malaysia inginkan um, apa peningkatan ekonomi Betul. untuk rancangan Malaysia ke-12 dan juga Betul. daripada, daripada untuk uh, bahagian kesihatan. Uh, bahagian kesihatan diberi keutamaan hmm. sebab kita hmm. tahu kesihatan sangat penting dan uh, banyak juga pembelanjaan untuk digunakan uh, untuk COVID-19 ini Betul, insyaAllah hmm. kalau pembentangan itu kita orang cakap... Uh, ya itu adalah kelonjakan ekonomi yang kita tunggu-tunggukan pemerintahan daripada perdana menteri kita Datuk Seri Datuk Datuk Ismail Yakub. Ah ya. ha, jadi saya nak membawa nilah berita perincian yang seterusnya juga ya. guru enggan divaksin sehingga jejas PPD mungkin akan ditukar. Mm -hmm. Di mana guru yang menolak vaksin COVID-19 mungkin ditukar ke tempat lain jika tindakan mereka menyebabkan proses pengajaran dan pembelajaran PDD murid terjejas. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razif Jidin berkata, demi ke kepentingan perikmatan dan keselamatan pelajar pihaknya sedang melihat cara untuk membawa keluar guru terbabit dari sekolah yang bermasalah dan antara solusi ialah melakukan pertukaran tempat mengajar. Sebelum ya. ini guru yang tidak ada vaksin Tidak boleh mengajar secara bersemuka Tetapi kena hadir ke sekolah Dan akan ditempatkan di tempat khas Dan ada tugasan untuk mereka Namun apabila melihat kepada data Mereka mendapati di sekolah tertentu Ada guru yang tidak mahu di vaksin Mengajar subjek yang sama Jadi macam mana nak teruskan pembelajaran Dalam konteks ini Kata beliau ketika melawat College Vocational Langkawi hari ini dan juga beliau berkata perkara hmm. ini tidak boleh dibiarkan sama sekali berlarutan dan pertukaran tempat mengajar termasuk melibatkan perpindahan antara negeri mungkin dipaksa terpaksa dilakukan ya. bagi menyelesaikan masalah tersebut. Ya hmm. betul. Tapi um, apa jumlah guru yang agaknya vaksin telah pun kurang selepas hmm, uh, apa Kementerian Pelajaran apa lakukan kaunseling terhadap guru-guru dan kita harap agar mereka yang masih lagi enggan vaksin mungkin uh, terbuka hati Betul. untuk menerima vaksin uh, dalam masa yang terdekat ini. Mm -hmm. hmm. jadi yep. itu setakat ini saja uh, apa perincian-perincian saya dan John boleh bawakan kepada penonton-penonton kat rumah. Jangan yep. uh, jadi jangan lupa uh, jangan leka patuhi patuhi SOP yang telah ditetapkan dan serta tingkatkan kawalan kendiri anda. Ya, baik. Jadi kita akan berehat sebentar. Selepas ini saya dan Fatah akan kembali bersama dengan tetamu kita yang seterusnya iaitu kita akan uh, mengupas mengenai topik adaptasi kanak-kanak terhadap budaya pembelajaran digital. Jangan ke mana-mana, jumpa selepas ini. erti perjuangan sang berdampingan sebagai bangsa merdeka budi mandi mata dunia semesta bergemang suarakan syair berbagai budaya berbagai bangsa meng lagi bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. Terima kasih kepada anda yang masih lagi setia bersama dengan kita di saluran 122 Astro dan juga MyTV dan juga di Facebook Sejahtera Asia dan juga Facebook TVS Baik. Jadi uh, Fatah untuk topik uh -huh. yang seterusnya kita sekaranglah kita nak apa kita tak mengupas mengenai norma baharu uh, di mana adaptasi kanak-kanak terhadap budaya pembelajaran digital. Uh, ini merupakan kanak-kanak ya, dia bukan uh, pelajar sekolah dan uh, untuk itu kita akan bersama dengan Dr. Nur Ashikin binti Haji Abdul Rahman, pengurus besar Sedidik Sendirian Berhad. Selamat pagi, Dr. Nur Ashikin. Selamat pagi. Dua Apa khabar? Pada pagi ini. Alhamdulillah, sihat. Ah, sihat. Ah, syukur. Dah breakfast? Ah, sudahlah, sikit. <laughs> sikit tu. <laughs> Ya. Yeah. Jadi eh uh, baik uh, jadi situasi pandemik COVID-19 yang melanda seluruh dunia sejak 2019 uh, telah mewajibkan kebanyakan sistem pendidikan dan juga pekerjaan uh, menggunakan alternatif lain iaitu kita beralih daripada face to face ke virtual. Virtual learning, virtual meeting dan sebagainya dan banyak sistem pendidikan telah pun bertukar ke arah aktiviti dalam talian untuk membolehkan pengajaran berterusan walaupun sekolah ditutup. Jadi dalam usaha kita mengadaptasi budaya norma baharu ini pembelajaran secara digital digital kanak-kanak juga merupakan uh, aspek yang penting kerana mereka harus meneruskan lagi pembelajaran mereka uh, Fatah. Jadi uh, doktor Nur Asykil, um, apakah uh, kaedah kreatif yang harus dirancang dan dilaksanakan dalam memudahkan adaptasi kanak-kanak terhadap budaya pembelajaran secara digital dalam konteks norma baru ini? Okey, sahabat uh, pagi ya kepada dua jejaka pada pagi ini. Okey, kalau kita lihat uh, berlakunya pandemik ini tadi, uh -uh. kita merasakan bahawa kita tidak boleh nak uh, duduk diam. Uh -huh. Apa yang kita kena buat adalah kita kena cepatkan uh, pergerakan kita di mana kita kena memastikan bahawa anak-anak ini tidak ketinggalan. Okay? Kalau kita lihat dari segi faktor umur, uh, faktor umur ini adalah sangat kritikal di mana kita kena all out. Okay. All out mana kita kena memberi komitmen yang sangat tinggi kepada kanak-kanak Bagi memastikan bahawa mereka merasakan bahawa Kelas berada secara alam maya dan juga kelas berada secara fizikal Tidak ada jauh beza Okey kalau kita di sedidik contohnya kelas tadika kita ya kita ada kita sendiri punya modul dan juga modul ini kita guna setiap hari contohnya untuk kelas secara fizikal so cikgu senanglah nak memerhati uh, nak memberi nasihat nak memberi ajar dan sebagainya Apabila berlaku sahaja pandemik ini, saya, kita ke, bukan sahaja sedikitlah. Saya rasa mm -hmm. semua tadika dan juga uh, operator taska di seluruh negara, kita kena adaptasi ataupun kita kena terjemahkan uh, secara digital bahan-bahan yang kita ada. Mm -hmm. uh, sebab itulah antara cabarannya. Bukan sahaja terjemahkan ya, kita kena pastikan cikgu yang nak menyampaikan secara digital itu kena pandai memainkan peranan masing-masing kalau dekat kelas kita senanglah kita nak bagi tahu macam ni macam ni kan uh -huh. tetapi kalau secara digital cikgu itu kena kerja dengan lebih lagi bagi memastikan anak itu dia dapat menerima secara alam maya sebab kita tak tahu apa masalah yang anak itu hadapi sebab biasalah sebelum ni kita selalunya menasihatkan supaya anak-anak ni -anak kurangkan bermain gadget contohnya tetapi dengan adanya PNP secara online mereka mesti ataupun terpaksa lah mengikuti pembelajaran secara digital. So kalau nak katakan kaedah kreatif itu semua elemen mesti ada dan juga usaha lebih daripada pihak guru itu penting untuk memastikan bahawa anak itu sentiasa berada ataupun bersama dengan guru dan yang penting adalah kita nak lihat impaknya kepada perkembangan anak-anak tersebut bukan sahaja dari segi kurikulum tetapi emosi dia sendiri. Uh, so itulah yang kita kata kalau you talk about kreatif dia sangatlah uh, meluas. Uh, itulah uh. yang cabaran yang kita hadapi selama uh, apa yang kita hadapi selama dua tahun inilah uh, uh, insyaallah kita akan lah selepas ini. Okay, hmm baik. Uh, Dr. Not sebagai pengurus besar sedidik ini, uh, uh, bagaimana uh, uh, doktor menambah baik modul pembelajaran Uh, yang menerapkan budaya digital dalam sesi pembelajaran kanak-kanak yang belajar di tadika dan taska. Sebab saya pasti ha hmm. uh, sebab saya pastikan John, budak-budak yeah. ni kita cakap biasalah budak-budak ni nakal. Ha uh, bila dekat taska dekat tadika secara fizikal pun kita boleh tengok mereka gemar untuk bermain. Betul. Jadi bagaimana eh uh, uh, penambah baikkan pembelajaran tu doktor? Okey. Kalau saya kata tadi uh, sedidik sendiri dia sudah ada Sudah ada bahan yang kita secara printed lah Secara fizikalnya kita dah ada So kita nak menyampaikan secara alam maya ini Sebenarnya sedidik sendiri dalam proses uh, Untuk mendigitalkan semua dia punya bahan-bahan mm -hmm. Agar pada masa akan datang Bahan itu boleh diakses oleh kanak-kanak Ataupun ibu bapa secara uh, online melalui website Ataupun uh, platform yang akan kita sediakan mm -hmm ada ah, tapi kata orang kata tadi uh, apa tadi nak menterjemahkan itu bukanlah sesuatu benda yang uh, you you kena buat cepat cepat dan juga as, uh, tak apalah as long as ada no dekat kita kena memastikan bahawa segala penambahbaikan modul itu hmm. kena dilakukan secara berhati-hati dan juga yang penting sebenarnya bukan saja penyampaian but uh, akhir sekalinya kita nak melihat macam mana penyampaian secara digital itu dapat memberi kesan kepada perkembangan anak bukan saja perkembangan koglem hmm. uh, sosialisasi uh, dia punya emosi psikologi dan sebagainya yeah. So kami kalau nak buat pun modul tu nak menambah baikkan kita kena ada kerjasama bukan sahaja dengan sedikit tetapi dengan pakar-pakar kanak-kanak, pakar-pakar dari segi pendidikan awal kanak-kanak bagi memastikan bahawa modul yang kita dirikan ini betul-betul memberi impak yang positif kepada kanak-kanak. Kalau sedikit sendiri kita memang sudah ada memiliki program yang dikenali sebagai digital library di mana di situ kita memang menerapkan lebih kepada penggunaan Okay. sebelum ini kita lebih kepada penggunaan digital kepada kanak-kanak dan dalam perancangan kita nak memastikan semua tadika sedidik memiliki platform digital tetapi kena ingat kalau sedidik ni kita tadika kita ada di kawasan luar bandar so itulah kita kena berhati-hati kita tak nak terlalu gairah nak mendigitalkan Betul. sehingga kita mengabaikan anak-anak yang masih lagi memiliki masalah untuk uh, melayari internet hmm. dan sebagainya Yeah. Ah, so itulah yang kita dah buat lah Kata orang cakap mm -hmm. Tapi uh, paling penting You kena betul-betul berhati-hati uh, Dan bukan saja melihat kegairahan Kita menyediakan platform mm -hmm. Yang penting adalah Impact daripada modul baharu tersebut Ya, hmm. jadi itulah fatah. Bukan okay. saja dari tempat kerja ataupun bukan saja sekolah, tetapi taska atau pendidikan juga harus mengadaptasi ke norma baru Betul. di mana harus meneruskan lagi pembelajaran dalam talian dan Betul. sebagainya. Dan hmm. saya suka sebenarnya pandemik ni berlaku kepada kita disebabkan uh, sebenarnya ini mengajar kita sebenarnya John hmm. dan penonton-penonton kat rumah serta doktor di mana kita dibuka ruang minda kita untuk lebih kreatif. Bagaimana Betul. jika kita tidak ada jika kita tidak dapat fizikal makanya kita kena mencari alternatif yang lain di mana yes. kita digitalkan kita punya pembelajaran itu. Jadi kita berehat seketika yes. jadi jangan ke mana-mana kita hanya dalam sejahtera, sejahtera. Asia. Baik, terima kasih kerana setia bersama dengan kami dalam Sejahtera Asia. Baik kita teruskan saja kumpulan kita bersama dengan Dr. Ashikin. Jadi, Doktor, bercakap mengenai penerimaan kanak-kanak ni. Bagaimana tahap penerimaan kanak-kanak terhadap keedah uh, uh, di pembelajaran digital ini? Okey, kalau kita lihat sebelum pandemik, mm -hmm. kanak-kanak okay, ni dia dah kenal. Dia dah kenal komputer, dia dah kenal telefon pintar. Tetapi mm -hmm. penggunaan dia mungkin sedikit berbeza. Sebelum adanya PDP yang kita perlu laksanakan secara digital, kanak-kanak ini lebih menggunakan platform digital ini untuk permainan, Betul. untuk hiburan. Kalau kanak-kanak bosan dan sebagainya, mulalah ibu bapa akan bagi mereka main telefon pintar dan sebagainya. Tetapi, alhamdulillah, dengan adanya, macam ayah cakap tadi, dengan adanya pandemik ini, ada hikmahnya sebab kanak-kanak sebenarnya uh, mereka dah explore. Wow, pada rupa-rupanya selain daripada bermain, hmm. mereka sebenarnya dapat manfaat yang lebih daripada bermain melalui telefon bimbit tersebut ataupun melalui komputer. Hmm. So, di peringkat kita, kita selama dua tahun ini kita perhatikan bahawa kanak-kanak sebenarnya mereka kata dengan izin lah enjoy. Enjoy juga dia be, uh, belajar secara alam maya mm -hmm. Dan dalam masa yang sama itu memberi impak kepada mereka Bahawa dia they can, boleh they can explore lebih lagi bahan pengajaran dan pembelajaran secara alam maya Terhadap uh, PDP yang kita adakan selama dua tahun ini mm -hmm. Dan kita bukan cakap kosong saja Selama dua tahun ini kita buat analisis Analisa ber, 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 berkenaan dengan perkembangan kanak-kanak kita Daripada mereka tidak menggunakan PDP secara alamaya dengan PDP secara alamaya. So apa yang kita dapati adalah hasil pembelajaran tersebut tidaklah terlalu jauh bezar. Hmm. Mulanya kita wasi, kita wasi takut kita tak cukup kreatif, kita tak cukup bahan. So pembelajaran anak-anak tu terus uh, kata orang tadi uh, terus melayang terus ke laut hmm. lah kata orang tadi. <laughs> yeah. uh, sebab uh, dua tahun tu ada anak yang enam tahun nak masuk saja satu, uh -huh. yang uh, lima tahun nak masuk <laughs> tahun enam. Tapi kita dapati berdasarkan kepada analisa tersebut terdapatnya feedback yang sangat positif daripada perkembangan kanak-kanak. So itu yang menyebabkan kami uh, kata orang putih tak surprise lah. Uh, uh -huh. Mungkin juga elemen bantuan daripada ibu bapa tersebut yang menjadikan kejayaan ini dapat dibuat lah. I mean perkembangan dari segi sebelum menggunakan gadget dan selepas menggunakan gadget maknanya dekat situ kalau you nak adaptasikan penggunaan digital ni pada masa akan datang insyaallah tidak ada masalah cumanya kita kena lebih berhati-hati dalam melaksanakan modul dalam menganalisa semula dalam membuat pemantauan dan pemerhatian supaya ia selarilah selari contohnya dekat sekolah kita boleh menyampaikan ataupun uh, kita punya pencapaian kanak-kanak tu cemerlang dan dekat rumah juga anak-anak ini juga uh, menjadi anak-anak yang cemerlang dan yeah. ibu bapa seteguh dapat bekerjasama bagi memastikan kejayaan anak-anak ini terus uh, berada seperti sebelum pandemik COVID-19. Ah, itulah dia awak oh, cakap. Kreativiti itu sebenarnya. Baik ya. sebelum uh, saya nak ni lah tanya sedikit saja ya. tapi uh, sweet and short dia sort uh, answer kalau boleh doktor. Sebelum ini kaedah pembelajaran di peringkat tadika ada menerapkan kaedah role play. Jadi bagaimana kita uh, membawa okay. konsep role play ini ke alam digital ini? Ya, saya ringkas. Okey, sebenarnya lagi sono Okey, kalau role play sebelum ini mereka hanya bermain dalam kelas dan hanya kelas akan akan kelas saja yang tengok tapi yeah. dengan kaedah baru ini, kita cikgu akan tunjukkan dahulu. So contohnya mm -hmm. hari ini kita tema pekerjaan. Be mm -hmm. Bomba ke, ke chef dan sebagainya. So kanak-kanak ini dia akan melakonkan watak secara alam maya mm -hmm. dengan secara bantuan ibu bapa dengan menggunakan bahan-bahan seperti uniform dengan adanya bahan tambahan yang lain. So kita akan merekodkan uh, role play tersebut. Yep. Malah role play tersebut bukan sahaja dilihat oleh mereka uh -huh. tetapi akan kita tunjuk dalam Facebook, dalam uh, grup WhatsApp rakan-rakan lain. Yeah. So, uh, so dia akan menjadi lebih seronok dan lebih live kata orang. Sebab ah. sebelum ini rakan-rakan uh, uh -huh. sahaja dia tengok. Tapi dengan adanya uh, digital ni kita boleh share dalam Facebook, kita boleh melihat, eh ya Allah, bud padahal budak-budak ni sebenarnya dia seronok buat mm. role play. Uh -huh lagi-lagi kalau kita ambil gambar dia akan lebih bersemangat dan dia tahu bahawa dia akan share dengan kawan dia Ah, ah secara tidak Lagi, lagi ramai sebenarnya ah. boleh boleh lihat dengan yes, adanya digital dan sebagainya. Ah, jadi ah. Ah, itulah Dr. Noor Ashikin terima kasih atas perkongsian. Itu sahaja masa yang kita ada. Ah, banyak sebenarnya Dr. Noor Ashikin berkongsi dan kita sangat Terima berterima sangat kasih. Sangat teruja lah, lah sangat sebenarnya. Teruja. Mungkin di sesi yang akan datang lagi okay, boleh kita jumpa Dr. Noor Ashikin lagi. Ah, hmm. ah Jadi terima kasih okay. banyak-banyak kerana sudi bersama dengan kita dalam TVS. Baik, uh, Fatah itulah tadi uh, adaptasi kadang-kadang terhadap budaya pembelajaran digital mm -hmm. bersama dengan pengurus besar sedidik sini. Dan bahasa Dr Nur Ashikin binti Haji Abdul Rahman. Betul itu. Hmm. Ha, jadi setakat ini saja perkongsian uh, saya dan John. Yes. Jadi jika ada sebarang cadangan untuk topik pada minggu depan kepada esok hari, hmm. ha, boleh lontarkan saja di ruangan komen social media kami, TVS dan Sejatra Asia. Sehingga kita berjumpa lagi. Saya Fatah Bolhanudin dan saya John Tentering hanya dalam Sejatra Asia. Daripada, Daripada inspirasi, inspirasi kami cetuskan, cetuskan inovasi. inovasi. Jaga diri. Bye. -bye. Bye.